Hari ini Pakatan Harapan telah meminta belah bagi menentang di peringkat jawatankuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri sebagai satu bantahan ke atas kenaikan harga minyak. Dan keputusan seperti yang semua tahu adalah bahawa peringkat jawatankuasa untuk bajet ini diluluskan dengan majoriti satu undi saja, iaitu 52 sokong, 51 menentang dan 2 berkecuali. Ini adalah satu keputusan yang sangat tipis dan ini dilakukan kerana Speaker membenarkan sekurang-kurangnya 3 ahli Parlimen Barisan Nasional yang datang dewan untuk terus mengundi. YB Bubing Singdio telah bangun untuk menentang penyalahgunaan proses ini yang kita semua rasa semua tidak berpuas hati, dan sebenarnya Barisan Nasional sudah kalah. Tidak harus dibenarkan diluluskan peringkat jawatankuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri. Dan kita jangka bahawa masalah dan isu rakyat mesti kita ketengahkan, khususnya kenaikan harga barang dan kenaikan minyak yang tidak terkawal, dan apatah lagi dengan kehadiran cukai GST. Dan kita nak buktikan kepada rakyat bahawa kita betul-betul menentang apa juga yang sedang dibuatkan kementerian. Tetapi malangnya, walaupun kita mempunyai jumlah yang cukup, akhirnya apa yang berlaku ialah proses pengundian itu telah pun disalahgunakan. Bagaimana seperti yang dikatakan oleh Chief Minister tadi, bahawa apa yang berlaku ialah delay yang dibuat oleh Speaker itu untuk membenarkan ahli Parlimen Barisan Nasional dan menunggu untuk mereka masuk. Dan sekiranya ini berlaku, maka seperti yang juga disebutkan oleh Puchong tadi, kalau kita tunggu boleh tunggu pagi lah, kutip semua orang. Maknanya apabila loceng 2 minit itu berhenti, maknanya sesiapa juga telah ada, itu saja yang ada. Itu ialah convention yang dilakukan. Jadi saya rasa ini suatu penyalahgunaan proses yang telah pun dilakukan oleh Speaker tadi. Sebenarnya apabila loceng berbunyi, itu tandanya diminta supaya semua ahli parlimen masuk ke Dewan. Apabila mereka sudah diberi masa untuk masuk ke Dewan, di situ bermulanya perkiraan. Tetapi malangnya dalam proses tadi kita tengok dia melengah-lengahkan, sehingga memberi ruang setelah Speaker tengok, mungkin dia tengok dia waktu itu belum dapat cukup undi, dia tunggu lagi. Sudah sign boleh kira balik. Dia dah sign dah, dia tunggu lagi, dia ambil pula yang. So ini yang kami pertikaikan tadi, dan sebab itu kami merakamkan rasa kesal kami. Kalau dalam Dewan pun berlaku penipuan dari segi kiraan, bagaimana kita nak yakin dengan pilihan raya yang di luar sana? Petang ini menyaksikan satu titik hitam dalam sejarah persidangan Dewan Rakyat. Kita dalam Dewan Rakyat, kita ada peraturan-peraturan mesyuarat. Dan kepada saya, untuk peraturan mesyuarat itu mempunyai kesan yang perlu, maka kita perlu adalah speaker yang bertindak secara adil. Kalau kita lihat kepada aturan 47 yang saya rujuk tadi, cukup jelas menunjukkan bahawa semua ahli-ahli dalam Dewan sahaja yang boleh undi. Jadi persoalan berbangkit adalah sama ada kita boleh tunggu sampai semua ahli-ahli parlimen tu tiba untuk undi tersebut. Apa yang kita lihat tadi, memang proses pengundian itu diperlengah-lengahkan sehingga 3 menteri atau 3 ahli-ahli parlimen daripada Barisan Nasional tiba pada saat-saat akhir. Ini bukan apa yang diperlukan melalui peraturan-peraturan tersebut. Ya. Apa yang diperlukan dari peraturan-peraturan tersebut adalah cukup jelas. Under 47, all members present, they are the ones that vote. You cannot wait the whole night for members of parliament to turn up.